Hello semua, kembali lagi dalam satu episod Tales of Berseria. Kita sambung balik kita punya perjalanan nak mencari nak menghala sebenarnya Palamite, Palamides, Palamite. Aku tak tahu macam mana sebutan dia. So kita continue je. Aku sekarang pakai pakai velvet semula sebab aku nak kejar aku punya title. So title aku untuk tu siapa ni, untuk Wavewood masih jauh lagi untuk aku achieve. Dia pasal lah. Okay, sebelum tu kita view dulu. Bagi lu book. Mumu, washi no miwaku no koshitsuki ni bou no shisen o kanjiru wa. Gomen nasai, sui kini notte. その腰についてるのは何の本なの？よう聞いた。マギルー草書全5巻の秘密、棒だけに教えてやろう。右の尻側から家計簿と魔法大全集じゃ。魔法大全集は主に油取り紙として使っておる。油取り紙？乙女のたしなみじゃよ。左側の2冊は押し花用の重い本と飛び出しすぎる絵本じゃ。飛び出しすぎる絵本？ひと開きで川に橋がかかるほどの飛び出しじゃ。敵に追い込まれた時に壁に向かって使えば瞬時に脱出できる優れものじゃよ。使った後で元に戻すのが大変すぎるのが玉に傷でな。ここ何年かは開いておらんがな。正面の本はバウムクーヘンじゃよ。へえ。重ねた生地には生き延びるための知恵が焼き印で記されておる。食べてためになる魅惑のグルメ本じゃ。食べてためになる。真面目にリアクションされると罪の意識が湧くの。どれもすごく面白そうだね。いいなあ。坊の好奇心は底知れぬの。どうじゃ、見たいか？すごく見たい。ならばマギルーのことを知りたいとおい。マギルーのことを知りたい。うむ、その願いしかと受け止めた。ご会長じゃ。そんな風になってたんだ、本の裏側って。ちょっとライフセットになんてことを。見たいと言うから見せてやろうとしただけじゃって。某の思いをお主が止める権利などないぞ。私はこの子を守るための器です。横島な大人から守る義務があるんです。それにあなたの行為は公序良俗に反する恐れがありますよ。魔女に公序良俗を求められてもの。その鍵付きの本の想定は確かメリオダス王朝で流行した形。あなたが教育に良くないことは分かりました。今後はあなたの行動を監視させていただきます。あんまり口うるさいと嫁のもらい手がなくなるぞ。そのままあなたにお返ししますけど。マギル、もう一回めくって。本とベルトのつなげ方をよく見たいから。Okay, what's the heavy book? You? ねえマギル、腰の本なんだけど、押し花に使う重い本って何の本なの？某の好奇心はムクムクじゃの。重い本に引っかかった某だけに教えてやろう。押し花用に使っておる重い本は美縁風作のポエム集なのじゃ。美縁風ってポエムを書く趣味があったの？あやつは凡霊界随一のポエミスト。ノルミンポエムと揶揄する者もおるほどじゃぞ。わしのお気に入りを朗読してやろう。東にどうでもいいことあれば行ってこいと言われ、西にどうでもいいことあれば行ってこいと言われ、働けど働けど楽にならないでふう。まさにこの世は毎日生き地獄。重いね。押し花にはぴったりの重さじゃろ。心にしみるの。マギル、悪い顔になってる。Okay, okay. So, maknanya Bian Fu boleh hantar karya dia dekat Salute mungkin? Salute Press? Salute, Salute SP. Aku lupa.
Aduh, stun juga. Tapi belum stun aku. Bahaya sangat. Mana? Secret Stories. Apa bunyi Secret Story ya? Oh, okay. Bunyi dah belum penuh gate. Tak ada item sini eh. Alright, alright. Continue. Mana chest ni? Ada satu kat area ni. Tapi aku tak nampak lagi. Ah. Okay. Aduh, aduh. Okay, nice. Alright. Masa semua dah master ni. Yep. Oh, itu dia. Tengah-tengah. Hai. Ah, tak boleh. Silap lah. Aku nak buat yang ada satu mesti yang terbaru tu. Dia kena buat 8 combo dan perlukan 4 biji. Aku dah cukup 4 biji tadi tapi tak cukup combo. Combo aku baru 7 aku tekan. Ah, Carmen. Siapa yang perlukan eh? Siapa yang perlukan? Tapi aku rasa Carmen dah cukup biasanya. Yep, dah cukup. Tengah learn benda lain dulu. Ya kan? Sisanya aku dengan dia punya kamera terlampau dekat. Lawan sangat. Okay. Nanda. Nanka no jodan ga. Masih lagi. Macam lama lagi je aku kat area ni. Alright, next area. So area baru. Okay, sini ada banyak. ならねえ。これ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 。
哎，捡宝了。다른 시야 가 이로 구로 마스 옥시 라비스 덤벳 네, 가르기 오케이
dari ambil. Okay, seri baru. Oh man, tempat ni macam mana dah, aku tak ada lagi. Okay, dapat duit. Alah, kenapa dia letak dekat yang tu? Okay, apa lagi? Ah, aku tak nak lawan. Wih, dia kejar aku ke? Okay. Sebab dia kejar aku, sebab tu aku just lawan dia. Dapat tak? Oh, tak dapat lah. Sebab dia kira aku punya combo tu dari zero. Maksudnya tak dapat. Damn it. Mana aku nak dapat? Tak banyak dapat. Aku nak lemon sahaja. Ah, aku tak lawan dengan korang. Net. Oi, dia kejar aku lagi ke? Tak dapat apa-apa. Celaka betul cat ni. Banyak tu aku bagi. Okay. New area lagi. Dah sampai. Oi, okey, akhirnya sampai. Ada dua chest kat sini. Aku ada yang kat tengah-tengah. Okey, ni apa? Ada chest kat situ. Selebihnya aku tak tahu kat mana. Kita ambil dulu cat spirit ni. Tak nak lawan. Lawan. Oh, tak mati. Okay. Q. Come on. Oh, dan baru. So, how to buat benda tu? Biasa 8 dan 4. 4 apa ni? 4 biji. 4 biji tu okey, tapi sebab dia perlukan combo punya 8 hit ke atas, jadi macam susah sikit untuk dapatkan. Sebab sometimes combo yang dia tunjuk dekat tepi corner atas tu, dia bukan kita punya. Kadang karakter lain punya. So kadang kita fikir, oh dah 8. Segera ni semasa lewa yo.
갈게. 너무 재니 엘레노미야. 아들 kadang-kadang tu ingatkan aku ni rupanya karakter lain. Aku lawan siapa? Okey. Slowboard. Eh, siapa slowboard tadi? Jenny. Slowboard. Kita letak. Sebab dia tak ada dalam kitanya ni. Dia bagi dia defense. Yang paling bodohnya sekali lah. Let's go. Dah dekat lah. Tadi pun dah tiga pembualan mini. Kacau lah. Central, okay. Jangan kejap. Payah sangat. Dapat tak? Tak dapat lah. Masih ada the pain. Aduh, hai. Okay, sekarang ni lah masuk dalam scenario. Senang. Ah, sini ada banyak. Tiga. Okay, tak ada apa dah. Kau masuk. Palamites. Aku rasa Palamites kot. Aku tak tahu sebutan sebenar dia. Save dulu. Yang ni. Ni apa? Oh, batu. Okay. Zero chest. So, tak payah nak fikir-fikir mana chest ada. Tapi kita fikirkan ini. Okay, let's go. Kore wa. Gouma. Uwasa no Gouma ka no. Hade ni abarete oru yo ja na. Kono konran ni joujiru wa yo. Ush, baik-baik. Dalam. Secrets of the Undersea Temple. Mada no sata, umi da yo. Koko wa mizu no seishu ame no chi o matsutta seiden ja. Chi no seishu umashiya no seiden ga chitei ni atta no to onaji riyou de, kodai no ningen tachi wa suichuu ni seiden o tsukutta n jarou no. Demo, umi no soko ni tsukuru no wa mazukashii yo ne. Ah. 掘ればいいだけの地底聖殿とは異なり、海水との戦いに勝たねばならん。どうやったんだ？剣で海を両断したってわけじゃないだろ。まず岩から切り出した巨石を浅瀬に積み上げる。
壁で囲いを作り、海水をかき出したら囲いを広げる。それを繰り返し、ある程度の広さを確保した上で海底を掘削して行ったんだ。気が遠くなるような作業だな。人間たちは困難を乗り越えて聖殿を築くことが聖主への信仰心を示すことになると考えたんだ。補足させていただくと、最近の研究ではもともとこの聖殿は海岸にあったと言われています。ん？俺の説明が間違っているというのか？いえ、私が読んだ学術書にはそのように書いてあったものですから。海岸にあった遺跡がどうやって海に潜ったんだ？四聖主が眠りについた際の地殻変動で、この聖殿は海中に沈んでしまったそうです。ですが、石の重さと海の砂のおかげで建物は密閉されていることが判明しました。そこで人々はここにつながる海底洞窟を掘って現在の形になったということです。そういえば僕も読んだことがある。最新版古代遺跡建築理論だよね。はい、アイゼンは読んだことありますか？いや、俺が読んだのは初版だ。石を積んで囲いを広げていく場合、内側に残った石を取り除く作業が必要ですよね。それが非効率すぎるのではないかと指摘があり、そこから研究が進められたんです。最新版は定説がいくつも覆されていて、とても興味深いので、ぜひ読んでみてください。おう。なんか、アイゼンの説明、全否定してないか？あ、いえ、そういうつもりでは。考古学というのは、疑問と検証の繰り返しで、日々学説が変化するものだ。気にするな。どっちだっていいわ。先を急ぐわよ。Where are the Empyreans? ここには聖主はいないのよね、アイゼン。気がかりならばコインで占ってみればよかろう。表が出たら聖主はおらぬ、裏が出たら眠っておる。裏しか出ないだろ。前にも言ったかもしれんが、聖殿というのは聖主信仰のために人間が作った祈りの場に過ぎ、自然の力に恐れを抱いた人間が四聖主という神を祭り上げたのが聖主教の始まりと言われている。ここに眠っているいないの前に、存在そのものが伝説なんだ。でもあの溝に確かにカノヌシは存在しました。だが俺が知る限り、聖主が姿を現したなどという話は一度も聞いたことがない。カノヌシが特別な存在だと考えるべきだろうな。そうよね。まあそうだよな。あんなのが他に4つも出てきて敵に回ろうもんなら完全にお手上げだよな。そうよね。So kita kena berhadapan dengan The Empyrean ke? So aku diorang ni ada badan fizikal ke? Kamu satu-satu. Kamu takut apa kan? Apa? Wah, wah. それも死神の力ですか？命がいらないようだ。え、アコースティグ。Okay. Ada lagi. Okay, thanks. Mau, tak jauh. Sikit lagi nak naik level. Dah habis dah. Tak ada apa-apa lagi tinggal. Oh, lawan je. Okay, so far. Okay. One, two, three, four, five. Dapat tak? Tak dapat ni. Masih lah.
Slouch mana sebenarnya ni? Yang ni. Break slouch. Ini dah aku dah buat dah. Masalahnya. Ah, shoot. Mana aku buat sebelum ni? Ini aku bengang ni tau. Aku dah buat sebelum ni. Tapi sekali je aku lepas. Lepas tu aku tak dapat nak buat dah. Sabar je. Okay. Ada laluan. Hari ni. Tapi kita boleh nak masuk sebab ada. Sebab ada ni. Air terjun yang menghalang. Apa tu? Then in the pedestal, it looks like you can insert something. Okay. So kita kena cari something itu. So, ambush. Come on. Aduh. Open. Ada apa belakang ni? Check. Okay. So air berhenti turun. Dah kanan mungkin. Warna saya sebutan dia Chalice. Guys, Chalice is filled with water. The waterfall connected to it flows, working the way through. Using fire to boil away the water will halt the waterfall and allow you to move onward. It is said this aku tak tahu saya sebutan dia. Sometimes serve other purposes as well. Okay. Else, so let's keluar. Mana chest? Ada satu dari ni. Oi. Ni apa nama dia? Twisted Freeze. Okay. その力興味がある。Di dalam ni. Tak ada pun. Oh. Ada boleh break the wall. Kenapa aku tak perasan sebelum ni? Barang tak best. Maybe aku akan jual je lepas ni. Aku. Boil water. Okay, ni yang mana pula ni? Okay. Kita petah balik. Yang tu masih tak boleh. Sekejap eh. Aku nak tengok sini. Ada macam boleh break the wall tak? Kalau tak ada tak apalah. Tak ada eh. Okay, tak ada. Let's go. So, adakah aku kena sini? Oh, ada something kena insert dalam. Ayah, kita balik. Kita masuk yang sebelah kanan. Dalam peta. Yang dalam peta. Eh, apa benda tu? Okay, lampu cahaya yang tu. Okay.
Dark bottle. Tak ada apa eh. Tak ada yang macam break the wall lagi. Tak ada. Okay, kita masuk yang sebelah sana pula. Alright, ada something kat situ. Ini memang tak ada apa-apa reaction. Ni apa? Oh, walk ke mana? Eh. Oh, oh. Jai. Better aku. Better aku patah balik kejap untuk tengok yang tadi ni, yang ni. Dia drop strap gemstone. Monolith. Ah, aku tak boleh nak lalu sebab ada benda ni. Kenapa tak boleh lalu? Kalau aku lalu je lah. Tak ada apa yang aku boleh ni. So aku... Mungkin air tu akan hilang, akan turun berhenti kalau aku kalau aku letak benda ni. Letak yang teardrop shape tadi. Jewel ke apa? Okay. Check. Alright. So kita masuk sini pula. Oh, what is that thing? Aku rasa tak apa, kita lawan dia dulu. Lupa apa tu? Kebi wa kechirashite kureta kedo. Koits wa. Oh. Koyatsu, mune ni ame no chi sama no monsho o tsukete oru. Are wa miko shoujo zo. Ja, kono goma wa. Sakki kiita oyako no hahaoya no hou. Mahina ka. Sonna. Oh, kita kena lawan dia Demon Mahina. Takut apa? Takut. Masih laser pain. Oh, come on. Wah, habis dah. Sekejap sangat. Miko utsutome. Mura no hito tachi kara shitawareta hito ga gouma ni natte shimau natte. Ureno wa? Mou moto ni wa modorenai. Kou suru no ga semete mo na kotowari de aru to. これって、あ、しまった。ゴーマは放っておけばいい。ロンバイクマネ。Provides the ability to trigger random fatigue related skill. Okay. Finally kita ada satu lagi. Siapa status attack? Fatigue. Bukan status attack, status. Orang kata apa, untuk defendkan diri daripada status ailment. Which is open sesame. Here we go. Dia kejar aku ke? Tak, dia cuma nampak aku. Aku save dulu.
ウィン。ダコアップ。アップ。オーライ。あれ銀か。あれ銀か。オーライ。僕役に立ったかな。アリシピンク。Dia akan pakai. Aku letak poison reduce 40%. Aku rasa aku takkan lawan kesemuanya. Takkan lawan kesemuanya. Eh, alamak. Musume-san sagashiteiru uchi ni goma byou ni natchatta nda yo ne. Ah. Yadoya no musume ga sou itte ta na. Goma ni nattemo娘さんのこと探してるんだよね。六郎や黒金、ダイルはゴーマになっても人間だった時にやりたかったこと覚えてるでしょ？お母さんだったらやっぱり娘さんのことずっと探してるんじゃないかなって。そうかもしれんが、そうじゃないかもしれん。そうだったらいいな。人間だった頃はきっとそうだったでしょう。でも。ゴーマにはそのような母性などありません。あの暴れぶりを見たでしょ。もうあれは元のマヒナさんではありません。ゴーマになり果て、心も愛情も失ってしまった。悲しいことですが、それが現実なのです。ベルベットや六郎には心があるけど、一体のゴーマを放置すれば100人の命が奪われます。ましてや清涼の施設で暴れ、大魔死を襲うゴーマです。100人どころか村や町を滅ぼしかねないのです。私の村もそうでした。あっ、だから私は。ま、そうだよな。エレノアの言う通り、元には戻せないんだ。切って成仏させてやるのも情けってもんかもな。Aku pergi dekat sini apa? Expedition. Alah, aku nak lemon. Apalah. Jadi ada lagi satu material yang tak dapat. Kita masuk something. Kita naikkan sedikit level. Sebab ni ya, mana yang pakai lemon. Lemon tak banyak. Sebab tu aku nak cari lemon. Total damage. Bagi dia ni. Bagi dia ni. Senang. Silap. Dia keluar. Bagi apa? Ni kita bagi dekat sini. Kemudian. Mana no deki desu ne. Bagi je. Hontou wa motto kiritai ga na. Kita buat ni semata-mata untuk naikkan level dia. Ataru mo hakke. Ataranu mo hakke no majo ryori ja. So Eleanor masih tak dapat lagi third punya skill. Eight-headed drag. Tak kena. Okay. 覚悟もなしに立ち塞がる。ニキテゴニエテヘルジュグ。あの主って本当に聖主なのか？いきなりな疑問じゃの。グリモ姉さんが解読してくれた数え歌の通りなら、カノヌシは八つ首のドラゴンなんだろう。クーマを使って汚れを食うなんて
まがまがしくて聖なる存在とは程遠い感じがするんだよな。確かに聖主は精霊の一つなのに、他の精霊やノルミンとは印象が違いますよね。ましてや八つ首のドラゴンだなんて。そうか、グーマが集まっちゃったらどうなるんだろう。そりゃもう大変だろうな。俺の想像じゃ、クーマが合体して巨大な化け物になる。でもって大蛇みたいに長い八つ首のドラゴンが口から炎を吐いて襲ってくるんだ。それ少しわかります。だろう。問題は首が八つとなれば俺たち6人じゃ手が回らないってことだ。分身の術でも使うしかないの。できるのか。できぬ。なんだよ。あ、どうしたのライフセット。八つの頭は別々の意志や思考を持ってるのかな。もしそうなら戦いの時にぶつかり合ったり好き勝手に動いたりして隙が生まれるはず。僕たちが心を一つにして戦えばきっと勝てるよ。ええ、手と手を取り合って戦えばきっと勝てます。そうですよね皆さん。お、わしらが一つになれると思うか坊よ。それは。Heh. So aku rasa aku akan cut episode kat sini dulu sebab kita dah lama sangat dalam kitanya sesi kali ni. Kita akan jumpa lagi dalam episode akan datang. Jangan lupa subscribe ke channel aku, tekan video. Dan kalau video menarik boleh tekan like. Kalau apa yang korang nak suggest game, mungkin nak tanya ke nak sembang, boleh. Boleh je drop komen di bawah ataupun pergi dalam Twitter aku @honeyamy. So kita akan jumpa lagi dalam episode datang ya. Jambung nanti. So thank you watching dan bye-bye semua. Take care. Bye-bye.